Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dah. InsyaAllah hari ni kita boleh mari di Bukit Teluk Ngobak, Tambah Yaktak, Peraman, Kabu kita dah. InsyaAllah hari ni nampak tali mok molek dah, nampak cahaya molek. Kita boleh tengok po hijau-hijau. Hak Allah buat, Allahu Qadir, Allah Maha Kuasa. InsyaAllah molek ada boleh kita tengok tempat kita, ada ke mana, ada benih, ada apa. Wah, insyaAllah dah. Jalan nak ni apa seduk tebal dah. Dia mau buat konkret. Boleh nak dah. Tak. Nak mutu boleh. Dia mau nak mutu tak penat, tak letih, tak lelah. Nak apa ni? InsyaAllah dah. Nampak molek-molek. Kita boleh lagi lah macam ni. Kita ada tempat jalan 3 boleh ayah kita ni, ada tempat jalan banyak. Kena jalan kulit tak apa. Tempat kita ni molek-molek banyak. Kok datuk gunung selipak di betong kok ada. Sini kabu kok ada ni. Molek. Tak molek. Kita pakai lagi lah. Kalau jalan mari ni tak ada payah lah. Kalau kita duk kok kabu ni jalan mari kok Buyang ni. Dia ada jalan masuk, dia ada jalan wak ban Teluk. Masuk ni ada wak pai lah ban Teluk. Kita tanya orang tempat apa kita nak masuk ni. Kalau siapa-siapa hak boleh mari siapa je ni. Kita minta tolong bersih, jaga kebersihan dah. Ya ada apa? Nabi ya ada. An-nazafatu minal iman. Kebersihan tu setengah daripada beriman dah. Hal-hal kita jaga kebersihan. Lepas tu kayu-kayu apa ni kita jaga gak, jangan duk usik, duk cabut apa lah. Ya sebab kita duk tak bukit. Ya orang tempat gak. Alhamdulillah kita turun bukit dengan selamat dah. Kita mai pita ni dah si kabu. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.